Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa afdhalih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa usnul khawatimi wa tunalu bi'ir raghaibu wa usnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi alim ya khabir ya mubin yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa tasbit wa biyassir wa la tu'assir karim. Rabbi tammim bi khair Rabbi zidni ilma. Allahumma inni stauda'tuka ma'allamtani farududhu ilayya inda hajati wa la tumsini ya rabbal alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Di dalam surah Al-Ahzab yang bermaksud melalui firman-Nya, demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh suri tauladan yang terbaik. Bagi siapa yang mengharap Allah dan hari akhirat serta yang mengingati Allah sebanyak-banyaknya. Hadirin hadirat muslimin muslimat, InsyaAllah pada pagi ini saya akan membicarakan kuliah khas berhubung dengan memperingati junjungan besar baginda SAW di fatrah bulan Rabiul Awal, yang biasa kita menyambut apa yang dipanggil dengan namanya sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, hari keputeraan, kelahiran junjungan besar baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah dapat sama-sama kita berkumpul, berhimpun pada pagi ini. Very penting untuk kita memperingati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hari ini menjadi apa yang kita panggil dengan rutin tahunan umat Islam di seluruh dunia, menyambut apa yang dipanggil Maulidur Rasul. Walaupun Maulidur Rasul ini disebut oleh sebahagian manusia yang mengatakan ianya bid'ah. Apa itu bid'ah? Bid'ah perkara baharu yang dilakukan, yang tidak dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma apa yang dimaksudkan bid'ah? Menurut mazhab kita Asy-Syafi'i, bid'ah itu terkandung padanya dua. Satu bid'ah hasanah, satu bid'ah sayyi'ah. Bid'ah sayyi'ah, saya sebut bid'ah sayyi'ah, bid'ah yang menyalahi syarak. Juga yang dimaksud dengan hadis Nabi yang mengatakan bid'ah dolalah, bid'ah yang sesat. Ada pun yang kedua bid'ah hasanah, bid'ah yang baik, yang tak dibuat oleh Nabi. Walau tak buat oleh Nabi, tapi dilakukannya dalam keadaan tidak menyalahi syarak. Salah satunya kita menyambut Maulidur Rasul. Apa yang hari ini masyarakat kita, bila nak melakukan sesuatu perkara, sudah tentu kita memerlukan bukti, memerlukan hujah. Dan hari ini orang panggil dengan namanya dalil. Apa dalil membolehkan menyambut Maulidur Rasul? Apa dalil? Sehingga khutbah semalam membicarakan berhubung tentang keharusan menyambut Maulidur Rasul. Ada 3 atau 4 dalil yang disampaikan. Antaranya para sahabat berkumpul, ada berkumpul lalu memuji-muji Allah dan memperingati, menyebut-nyebut dengan memperingati di mana Allah mengutuskan Muhammad SAW. Itu menyebut-nyebut, berbincang-bincang, menyambutnya. Lalu khabar dari Jibril sampai ke Nabi SAW. Nabi SAW beritahu melalui khabar daripada malaikat Jibril, di mana Allah merasa megah dengan mereka yang berkumpul begitu memuji-muji Allah, disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan Rasulnya Muhammad SAW. Di samping hujah juga menyatakan Abu Lahab diringankan azab kerana bila kelahiran baginda SAW, Abu Lahab merasa gembira sehingga memerdekakan hambanya Suhaibah. Ini dia banyak dalil-dalil bukti. Namun begitu, pertama sekali yang perlu kita faham, adakah untuk menyambut Maulidur Rasul ini memerlukan dalil, memerlukan bukti? Ini pertama sekali yang kita kena tahu. Jawapannya adalah sebenarnya untuk kita menyambut Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, tak perlu kita nak cari dalil, tak perlu kita nak cari bukti. Itu pertama. Walaupun di situ wujud dalil bukti dalam Quran, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atas tujuan menguatkan, untuk menguatkan apa yang kita buat. Kerana selagi mana adat yang dilakukan tak menyalahi syarak, maka situ sudah cukup. Tapi oleh kerana hari ini timbul cakap-cakap mereka-mereka yang mengaku kononnya
berpegang dengan hadis-hadis. Ya kononnya buat apa mesti ada dalil. Kalau kita tanya balik, manusia nak makan nak minum, dia nak cari dalil ke? Kita nak makan nak minum nak cari dalil. Yang beriman tak beriman, dia tahu manusia mesti bila lapar nak makan, bila dahaga nak minum. Ini dia. Ini manusia begitu. Walaupun terdapat dalil, memang ada dalil tentang makan minum. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Makanlah dan minumlah, jangan melampaui batas. Memang ada dalil. Tetapi tak ada dalil itu pun orang tak beriman tak baca. Dia tetap nak makan, tetap nak minum. Bagaimana pula dalil bukti yang manusia hari ini yang mana manusia hari ini berhajat kepada agama, berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Ar-Rum, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nas la ya'lamun. Maka hadaplah wajahmu kepada agama yang betul, yang lurus. Fitrah Allah, ciptaan Allah, agama ni, agama ciptaan Allah. Ya Allah menjadikan fitrah kepada fitrah naluri manusia kepadanya. Mana Allah jadikan satu fitrah naluri yang ada dalam diri manusia nak kepada agama. Allah Ta'ala jadikan begitu. Kita ni ada satu fitrah nak kepada agama. La tabdila li khalqillah. Tidak ada yang dapat mengubah bagi ciptaan Allah. Ya, ini fitrah, naluri ni, naluri manusia ni, tak ada siapa yang boleh ubah. Ya, ini iaitu naluri manusia nak kepada agama. Siapa pun nak kepada agama. Dalam dunia ni majoriti manusia ada agama, walau agama yang sesat, yang tak betul. Seperti Kristian, Yahudi, Buddha, Hindu. Kalau tak betul tapi nak kepada agama. Manusia nak kepada agama. Ini kita tak boleh ubah. Dan agama yang sebenarnya, hakikat yang manusia nak, zalikad dinul qayyim. Itulah agama yang betul, yang lurus, agama Islam, agama tauhid. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Akan tetapi kebanyakan manusia tidak mereka mengerti. Tak mengerti, tak tahu, tak cari kebenaran. Kalau cari kebenaran, maka agama yang dicari itu agama yang betul, agama yang lurus. Kemudian hakikat manusia juga, manusia ni nak kepada Tuhan. Kita ni manusia nak kepada Tuhan. Asalnya tak perlu kepada dalil. Memang manusia fitrahnya begitu, nak kepada Tuhan. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengambil dari anak Adam, dari tulang sulubi mereka, akan zuriat keturunan mereka. Allah, yakni Allah mengeluarkan daripada zuriat keturunan Adam, dan ia jadikan mereka saksi terhadap diri mereka sendiri. Kita jadi saksi, diri kita ni, tulang sulbi semua jadi saksi.
bukankah aku Tuhan kamu? Alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Qalu bala syahidna. Mereka jawab, ya, kami bersaksi, ya, ini engkau Tuhan kami. Ini dia. Kita mengaku Allah sebagai Tuhan. Ini fitrah. An taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Ya, demikian supaya kamu tidak berkata pada hari kiamat kelak, sesungguhnya kami adalah lalai, tidak diberi peringatan tentang hakikat tauhid keimanan kita, hakikat berpegangnya kita kepada Tuhan. Kita dulu begitu, dipegang tulang sulbi kita, perjanjian kita dengan Allah. Hakikat kita mengaku bahawasanya Allah sebagai Tuhan. Ini pengakuan yang perlu, yang sebenarnya ada dalam diri kita. Ada benda ni, ada perkara ni. Namun apa yang berlaku hari ni, bila mana tiada apa yang dipanggil siapa yang menyampaikan nak kepada Allah, nak kepada agama, hari ni timbul apa yang dipanggil dengan agama-agama yang sesat, yang tak betul. Sebagaimana Allah berhajat kepada agama, berhajat kepada Allah, maka manusia juga berhajat kepada siapa yang menyampaikan. Maknanya manusia juga berhajat kepada apa yang dipanggil dengan Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manusia berhajat kepada Rasul. Kalau setiap zaman dulu dengan didatangkan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, Nabi akhir zaman Muhammad SAW, kita pada hari ini sudah tentu kita berhajat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita wajib merasa nikmat, wajib gembira dengan kehadiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan firman-Nya dalam surah Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katakanlah dengan kurniaan dan rahmat-Nya, maka dengan demikian itu, maka hendaklah, ini perintah, hendaklah mereka merasa gembira. Itulah dia kebaikan, itulah sebaik-baik dari apa yang mereka impunkan dalam dunia ini. Kurniaan dan rahmat Allah. Pertama, iman dan Islam. Yang kedua, Al-Quran. Ketiga, baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu nikmat kurniaan, wajib kita rasa gembira. Maka hajat kita kepada Rasul, sebagaimana firman-Nya, Allah sebut, makana Muhammadun, ada surah Al-Ahzab, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Tidaklah patut Muhammad menjadi bapa salah seorang dari laki-laki kamu, akan tetapi Muhammad itu Rasulullah, utusan Allah, wa khataman nabiyyin, dan penamat nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Dan adalah Allah dengan segala sesuatu maha mengetahui. Allah juga berfirman, antaranya Allah subhanahu wa ta'ala menyebut pada kita apa? Wa ma Muhammadun aba ahadin, apa, dalam surah dalam surah Ali Imran,
wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul afa immata au kutila in qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Allah kata wa ma Muhammadun illa rasul, dan tidaklah Muhammad itu melainkan seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul, sesungguhnya telah lalu dari sebelumnya para rasul yang lain. Sebelumnya ada para rasul. Afa immata au kutila, maka apakah jika Muhammad itu wafat atau dibunuh, in qalabtum ala aqabikum, kamu berpaling tadah. Apakah Muhammad itu wafat atau dibunuh, kamu berpaling tadah? Walaupun Muhammad sudah wafat, adakah kamu nak berpaling tadah? Sedangkan Muhammad itu, yakni sallallahu alaihi wasallam, Allah utuskan menyampaikan bila wafat, selesai Muhammad itu menyampaikan, selesai tugasnya. Apa yang disampaikan itu sampai hari kiamat. Wa may yanqalib ala aqibaihi, dan barang siapa berpaling tadah dari ajaran Islam, ajaran Muhammad SAW, fala yadurrallaha syai'a, maka selamanya tidak akan memberi mudarat kepada Allah sedikit pun. Kita tak berpaling tadah, tak ikut Islam, Allah tak rugi, kita yang rugi. Wa sayajzillahu syakirin, dan akan Allah membalas kepada orang-orang yang bersyukur. Kita bersyukur didatangkan Muhammad tu, kita bersyukur Muhammad SAW. Lalu baginda SAW wafat, tak terhenti di situ. Mereka yang menyambung rantaian perjuangan Muhammad SAW sampai hari ini, Islam yang sangat ramai dalam dunia, orang yang Islam, yang masuk Islam, yang terima Islam di Asia Barat, Timur Tengah, bahkan hari ini di belah Afrika, benua Afrika, bahkan hari ini di sebelah Eropah hari ini pun ada yang masuk Islam. Kalau kita lihat Muhammad SAW, asalnya seorang aja diutus umur 40 tahun. Peringkat awalnya bapa saja yang masuk Islam di kalangan keluarganya, sesuai dengan firman-Nya, wa anzir ashiratakal aqrabin, berilah peringatan kepada kaummu yang terdekat, yang qarib dengan baginda SAW, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dikatakan manusia yang memahami agama setelah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, menjadi pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi wafat, para sahabat tak terima, termasuk Sayyidina Umar bercakap-cakap, tak terima mengatakan Muhammad itu wafat, tak terima itu cakap-cakap. Abu Bakar setelah melihat jenazah Nabi SAW, lalu keluar berdiri, beritahu orang ramai, nak faham, nak beritahu manusia yang faham tentang agama ni. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kata Sayyidina Abu Bakar baca Quran. Apa dibacanya? Baca ayat yang saya baca tadi, wa ma Muhammadun illa rasul, dalam surah Ali Imran ayat 144. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa immata au kutila in qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Dan tidaklah Muhammad melainkan rasul,
sesungguhnya telah berlalu dari dahulu sebelumnya para rasul, para nabi alaihi wasallam. Maka apakah jika Muhammad itu wafat atau dibunuh, kamu balik berpaling tadah, jadi murtad, keluar dari Islam? Nabi dah wafat, nak keluar ke dari Islam? Ni manusia paling faham baca Quran, rujuk kepada Quran. Dan barang siapa berpaling tadah, maka selamanya tidak akan memberi mudarat kepada Allah sedikit pun, dan akan Allah membalas kepada orang-orang yang bersyukur. Seolah-olah para sahabat macam tak pernah baca ayat ini, 144 Ali Imran. Seolah-olah tak pernah baca, tetapi baca Quran. Tapi bila dibawa dalam suasana Al-Quran ni, dibawa dalam suasana masyarakat, seolah-olah tak jumpa ayat ini. Ini Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, digelar As-Siddiq, orang yang mempercayai, orang yang sangat mudah mempercayai dalam peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Orang yang sangat mudah percaya. Tak dengar lagi dah percaya dah. Tak dengar lagi dah percaya. Orang tanya, Sayyidina Abu Bakar beritahu, Muhammad beritahu, pergi Palestin dalam satu malam ke Masjidil Aqsa, satu malam. Cerita, kamu dustakan dia? Ya, Muhammad cakap begini-begini. Orang nak jumpa Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina kata, kalau dia kata macam tu, apa yang dia kata tu benar. Ini Sayyidina Abu Bakar. Dia beritahu kalau sesaat, malam atau siang, apa yang dia kata tu benar. Ini walau sesaat, kalau semalam pun percaya, kalau sesaat pun percaya, sesaat aja naik ke langit, sesaat cerita percaya, kalau semalam lagi percaya. Ini Sayyidina Abu Bakar, manusia yang memahami, termasuk dalam perkara memerangi golongan murtad. Golongan murtad, sahabat faham. Nak memerangi orang yang enggan bayar zakat, orang susah nak faham, termasuk Sayyidina Umar tak faham. Tak faham masa tu. Kalau nak perang orang murtad, ya kami terima. Nak perang orang yang tak mau bayar zakat ni, macam mana? So, persoalannya orang yang tak mau bayar zakat ni, mereka menghentam menentang hukum zakat. Hukum zakat tu ditentang, hukum Islam ditentang. Maka jatuh kufur, hukum Tuhan ditolak. Ikut Nabi bila Nabi hidup, bila Nabi wafat dah tak ikut dah. Bukan begitu. Kalau bukan kerana Sayyidina Abu Bakar ini, barangkali ramai yang murtad, Islam pun tak sampai kepada kita pada gini. Sebab tu baginda sallallahu alaihi wasallam mewariskan kepada kita apa yang dipanggil para alim ulama'nya. Nabi sudah wafat, yang tinggal alim ulama'nya. Disebut dalam hadis riwayat Abu Dawud, wa innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathul ilm faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Dan sesungguhnya para alim ulama itu pewaris nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Para nabi, para rasul tidak mewariskan harta dinar, harta dirham, jutaan, bilion, milion, tidak. Tanah berapa banyak, tidak. Rumah, bangunan, tidak. Wa innama warathul ilm, hanya mereka mewariskan ilmu pengetahuan dari para alim ulama'nya. Faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir, maka barang siapa mengambilnya dari ulama itu, maka sesungguhnya mengambil jumlah yang sangat banyak, lebih daripada harta dinar, lebih daripada harta dirham. Ini dia, ini kepentingan, ini kita kena faham. Ajaran sampai hari kiamat ni kita kena pegang. Kita kata kita cinta kepada Nabi, sambut Maulidur Rasul, tiap-tiap tahun sambut.
Hari ini setakat mana kenal kita kepada Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang apa yang berlaku hari ini sirah kita tak baca. Sirah yang kena baca sirah Muhammad SAW, fatrah Makkiyah, fatrah Madaniyah, sebelum hijrah, selepas hijrah. Kemudian membaca juga sirah berhubung dengan Khulafa Ar-Rashidin yang 4. Ini kena baca. Masjid surau digalakkan ada pengajian sirah, kena ada. Kata cinta ke Nabi tapi sirah tak belajar. Kena belajar juga hadis-hadis Nabi SAW. Hadis-hadis Nabi kena belajar supaya kenal Nabi. Hadis-hadis ni dari Nabi. Disebut hadis-hadis ni dari Nabi, sama ada perkataannya, perbuatannya, takrirnya, pengakuannya dari Nabi SAW. Takrir apa? Takrir ni maksudnya perbuatan sahabat yang diperakui oleh Nabi SAW, dikira hadis. Maka kita kena belajar, faham, maka mengamalkan apa saja ajaran baginda Muhammad SAW. Di samping perbanyakkan kita bersolawat kepada junjungan besar baginda Muhammad SAW, sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Ahzab, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Disebut an-nabi, tak disebut yusalluna 'ala Muhammad, tapi disebut yusalluna 'alan nabi. Sungguh Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. An-Nabi disebut pangkat. Orang kalau sebut pangkat ni apa? Tun, Tan Seri, Datuk Seri, kan lain. Kita memuliakan orang, kita sebut Datuk. Tak sebut nama je, sebab nak muliakan dia. Allah dan para malaikatnya yusalluna 'alan nabi, mereka berselawat ke atas Nabi. Berselawat, Allah melimpahkan rahmatnya. Dan juga para malaikat yang mendoa, menyebut-nyebutnya, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah ke atasnya dan memberi dengan ucapan salam dengan penuh kehormatan. Ini dia. Jadi kita perbanyakkan berselawat pada junjungan besar baginda SAW. Bahkan disebut dalam hadis riwayat Muslim, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Rawahu Muslim. Man shalla alayya salatan, barang siapa berselawat ke atasku satu selawat. Sama ada orang tu dalam keadaan ikhlas maupun riak. Riak pun dalam keadaan riak, menunjuk-nunjuk selawat itu. Dia selawat tapi menunjuk-nunjuk. Hadis menyebut man shalla alayya salatan, barang siapa selawat ke atasku dengan satu selawat, walau dalam keadaan riak, walau dalam keadaan berdosa, ahli maksiat, tak solat, berzina, macam-macam. Ini perangai manusia lah. Tapi berselawat dengan satu selawat, sallallahu alaihi biha asyra, nescaya Allah berselawat ke atasnya dengannya 10 kali. Artinya Allah beri kebaikan 10. Satu selawat Allah balas kebaikan kepada kita 10. Kebaikan salah satunya menambahkan hidayah kepada kita, keimanan kepada kita, daripada jadi jahat jadi baik sebab selawat tu. Itu salah satulah. Satu selawat 10 dapat. Jadi matematik mudahlah. Ni kita ajar anak-anak kita berselawat. Ajar anak-anak kita berselawat. Banyakkan selawat. Pergi sekolah pagi-pagi, banyakkan selawat. Banyakkan zikir, begitulah. Jangan kadang-kadang anak ni dia pergi sekolah, dia ada malas dia nak main-main. Beri tasbih ke apa kan. Ni kalau cikgu tak ada, zikir banyak-banyak. Kalau malas sangat nak baca buku pun,
Kan budak dia tak tenang. Dia malah nak cikgu tak ada, dia baca buku lah, ulang kaji pelajaran. Dia main-main ke apa ni, kalau resepi lah sekolah. Bagi tasbih anak murid dia suruh. Wajibkan dia. Lepas tu tanya balik lah, tadi dah ke selawat 100 kali? Tak ada. Berdiri tengah panas contohlah. Ajar dia begitu. Ajar dia dengan zikir-zikir. Ajar dia dengan selawat. Jadi pelajaran dia ajar, sekali ngajar masuk kotak. Sebab banyak zikir, banyak selawat ni, dia belajar senang masuk. Baca Quran ke belajar senang masuk. Kalau gitu ajar tak masuk-masuk. Sebab tak masuk-masuk, kurang zikir, kurang selawat. So selawat paling mudah lah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu paling mudah kita selawat. Bahkan disebut kepada kita dalam riwayat Imam Ahmad, seorang lelaki sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, dari riwayat Imam Ahmad, ya Rasulullah, ara'aita in ja'altu solati kullaha alaika? Wahai Rasulullah, apa pendapatmu jika aku jadikan selawatku semuanya ke atasmu? Artinya aku nak banyakkan berselawat ke atasmu setiap masa dengan selawat. Lalu Nabi SAW bersabda, idzan yakfiqallah ma ahammaka min dunyaka wa akhiratika. Kalau macam tu, kalau kamu nak banyak selawat, kalau macam tu nak selawat ke atasku, niscaya Allah cukupkan engkau. Maknanya cukup ni Allah tolong, Allah pelihara, Allah bantu. Ma'aham maka apa yang telah apa yang menyusahkanmu min dunyaka wa akhiratika, dari duniamu dan juga akhiratmu. Apa yang kita susah dunia akhirat, Allah akan tolong kita disebabkan kehidupan kita kita banyakkan berselawat ke atas junjungan besar baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pergi penting. Banyakkan berselawat. Sebab tu saya berbalik dengan apa yang saya baca di awal tadi melalui firman-Nya dalam surah Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah SAW, fi Rasulillah, disebut fi Rasulillah, pada Rasulullah SAW, pada Rasulullah SAW, hidup Nabi SAW atau wafat Nabi SAW, hidup atau wafat diri Nabi SAW, terdapat padanya contoh tauladan yang terbaik. Tapi kadang kita nak dapat contoh macam mana, hadis-hadis Nabi tak baca. Nak dapat contoh macam mana, sirah tak baca, tak belajar. Nak jadi contoh macam mana. Dan syarat untuk mengikut contoh suri tauladan baginda Muhammad SAW, Allah kata 3. Pertama, liman kana yarjullah. Pertama, pada orang yang mengharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang harap kepada Allah. Kita jadi orang yang sentiasa mengharap rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mesti mengharap rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan satu hadis riwayat Muslim, Nabi SAW bersabda, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalih. Kata Nabi SAW, bersederhanalah dan istiqamah, berdiri betul dengan ajaran Islam, dan ketahuilah sesungguhnya ia tidak boleh menyelamatkan salah seorang di kalangan kamu dengan amalnya. Salah seorang kamu tu tak dapat selamat dengan amal. Solat tak selamat, puasa tak selamat,
Macam mana pula Patut solat ni berjaya lah. Qad aflahal mu'minun. Sungguhnya telah beruntung orang-orang yang beriman. Itu orang yang solat salah satu. Solat ni patut berjaya lah. Hayya 'alas solah, hayya 'alal falah. Marilah solat. Marilah menuju kejayaan. Solat ni berjaya lah. Tapi Nabi kata, kamu pegang solat, puasa, zakat, belum boleh selamatkan kamu. Para sahabat tanya, wala anta ya Rasulullah, engkau juga tak selamat wahai Rasulullah? Nabi kata, wala ana, aku juga tak selamat. Illa an yataghammadani Allahu bifadlin minhu, birahmatin minhu wa fadl. Wala ana, tidaklah aku, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, melainkan Allah melimpahkan rahmatnya, rahmat daripadanya dan juga kurniaannya. Melainkan rahmat dan kurniaan Allah ni yang jadi kita selamat. Tetapi tetap kena berdiri betul dengan Islam. Tetap kita beramal dengan Islam. Tapi apa yang kita amalkan itu belum tentu memastikan kita selamat. Tapi kena amal tak? Kena amal. Kena amal. Dalam pada masa yang sama mengharap rahmat Allah. Liman kana yarjullah, bagi siapa yang mengharap kepada Allah. Kena mengharap kepada Allah. Di samping kita beribadat bersungguh, berikhtiar. Termasuk COVID-19 yang kita hadapi, disebut dua musibah. Satu musibah yang datang dalam keadaan musibah yang datang, lalu kita menghadapi musibah, kita ikhtiar, berdoa, bertawakal, lalu Allah Ta'ala selamatkan kita dengan memberi petunjuk jalan keluar untuk kita keluar daripada musibah ini, seperti COVID-19 ni. Yang kedua, wallahu a'lam, yang kedua, musibah yang datang, tujuan musibah yang datang, Allah nak beritahu kita tak ada jalan untuk kita melainkan kita kembali kepada Allah. Contoh macam orang duduk naik kapal nak karam. Pada masa tu dah tak ada jalan dah, melainkan yang boleh selamatkan kita Allah. Sampai tahap begitu, kita dah tak ada jalan melainkan kembali saja kepada Allah. Orang naik kapal terbang rosak enjin, kapal terbang mati. Masa tu cari siapa? Allah. Wallahu a'lam. Adakah musibah COVID hari ini, adakah kita serah semata, kita kembali kepada Allah? Yang paling penting kita kena faham, ikhtiar, usaha kita lakukan ikut SOP yang ditetapkan, itu kita buat. Tetapi hati kita mesti bergantung penuh kepada Allah Ta'ala. Usaha dilakukan, mesti bergantung penuh kepada Allah, kembali kepada Allah, bertaubat, menginsafi. Kerana hari ini kita melihat seolah-olah COVID-19 ni tak ada jalan penyelesaian, melainkan kita kembali kepada Allah, kena kembali kepada Allah di samping usaha yang kita buat, yang kita lakukan. Ini penting, mesti kita faham. Yang kedua, wal yaumal akhir, mengharap kepada hari akhirat, ada dosa, pahala, syurga, neraka. Kena percaya ni ada akhirat, ada dosa, pahala ni. Yang ketiga, wa zakarallaha katsira, yang ketiga banyak ingat Allah. Nak ikut Nabi SAW banyak ingat Allah. Kena ingat Allah, kena zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dia menjadi penyelamat. Disebut dalam riwayat Imam Ahmad, kata Nabi SAW, ma'amila adami amalan qatta anjalahu min azabillahi min zikrillah. Tidaklah amal adami, manusia, amalan, beramal dengan sama sekali
yang dapat menyelamatkan baginya dari azab Allah berbanding yang dapat menyelamatkannya dari azab Allah ialah dengan banyak mengingati Allah. Dengan mengingati Allah dapat menyelamatkan kita dari azab Allah. Mengingati Allah dengan maksud yang luas. Kita ingat Allah dengan hati kita. Ingat Allah dengan lisan kita. Ingat Allah dengan perbuatan kita. 3. Hati, lisan, perbuatan. 3-3 kita buat. Kembali kepada Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita, mengambil keberkatan kita, membicara, memperingati junjungan besar baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menyambut Maulidur Rasul. Salah satunya juga untuk kita mengambil barakah dari sambutan Maulidur Rasul, kita diselamatkan dari penyakit COVID-19. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Mudah-mudahan kita dirahmati. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Jadi sama-sama kita berdoa. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad zaman ala mahabbatik wal taqwan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syariatik fawathiqillahumma rabitataha wathiqillahumma rabitataha wathiqillahumma rabitataha wa adim muddaha wa hdiya subulaha wa mal'aha binurikal ladzi la yakhbu washrah suduraha bi faydil iman bik wa jamilit tawakkul alayka wa ahya bi ma'rifatik wa min al-syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma rzuqna mutaba'atan nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan salihah wa tawaffana ala sunnati wal jamaah. Ya Allah, ya Tuhan kami, wafatkanlah kami termasuk di kalangan ahli yang berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah. Allah makshif anna al-bala'a wal waba'a wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghairuk. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma hafazna wal muslimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dan seluruh umat Islam. Wa qina wa iyyahum syarral makhawif ajmain. Dan peliharalah kami dari segala keburukan yang kami takuti. Wahfazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa sawlatiz zalimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dari fitnah-fitnah ujian dan wabak penyakit serta kesengsaraan rakyat jelata dan juga musuh-musuh yang zalim. Waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Jadikanlah kami selamat dari segala macam keburukan. Allahumma srif 'anna al-qahta wal ghala' wal waba' wa jami'a anwa'il bala' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hindarilah kami dari kemelaratan, kelaparan dan juga dari ekonomi yang tak stabil menyebabkan berlaku inflasi barang serta wabak penyakit dan juga segala macam mara bahaya bala bencana. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah, turunkanlah kepada kami hujan yang memberi manfaat, bukannya memberi mudarat. Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, turun kepada kami sesuatu dalam keadaan musibah tidak menimpa kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ja'alna muqimis salati min dhurriyyatina. Rabbana wa taqabbal du'a.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami rahmat-Mu dan juga berilah kami petunjuk pada jalan urusan kami. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la tahtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.